Mungkin review ni lambat sikit tapi kali ni betul-betul saya nak bagi tahu pengalaman saya menggunakan Poco X3 NFC. Assalamualaikum dan hai Jadi video kali ni saya nak buat review penuh Tentang Poco X3 NFC Sebab dia sebuah peranti yang hangat Ada yang kata Poco X3 ni banyak masalah lah Ada yang kata Poco X3 ni memang orang kata tak patut belilah Ada juga yang kata Poco X3 NFC ni Antara phone yang paling berbaloi pada tahun 2020 Jadi kalau nak tahu mana satu yang betul Jadi jom kita mula Jadi Poco X3 NFC ni harga asal dia ialah untuk 6GB RAM 64GB memory ialah RM899. Kita ada satu lagi warna iaitu 6GB RAM 128GB memory dengan harga RM1099. Jurang harga dia agak besar untuk harga asal. So itu bagi saya macam tak berbaloi sangat untuk dapatkan 128GB memory dengan harga RM1099. Tapi untuk harga promosi dekat Lazada ataupun Shopee dan dia certain je lah dia tak selalu sangat buat promosi. Harga dia jual untuk varian 6GB RAM 64GB memory ialah RM799 manakala untuk varian 6GB RAM 128GB memory dengan harga RM949. Nawaran yang bagus di bawah harga RM1000 untuk Poco X3 NFC. Poco X3 NFC dijual dengan dua jenis warna yang saya guna sekarang ialah warna shadow grey kita ada satu lagi warna iaitu cobalt blue. So varian yang saya akan review ni ialah warna 6GB RAM 108GB memory. Ha, so ini varian yang paling power full lah untuk Poco X3 NFC ini merupakan peranti Poco yang pertama iaitu untuk kategori mid range yang mana kalau kita tengok dari segi spek kat sini kan anda boleh dia menggunakan Snapdragon 732G so Snapdragon 732G adakah dia better untuk gaming kejap lagi kita bincang dalam gaming tapi sekarang saya nak bincang benda yang antaranya paling hangat lah sebab Poco X3 NFC ni ada masalah iaitu dari segi skrin jadi untuk teman anda Poco X3 NFC ni dia ada skrin yang agak luas iaitu 6. 6.67 inci dengan panel jenis IPS. So, kat bahagian atas ni anda boleh nampak dia ada punch hole kat bahagian tengah dia. Okey, dia kamera untuk depan. Dia jenis 1080p Full HD Plus yang mana bagi saya dia tak nampak pixelated sangat. Cuma satu masalah yang mungkin anda akan perasan kat sini ialah dia ada masalah yang sama macam Redmi Note 9S. Yep, masalah screen bleeding ataupun boleh nampak shadow-shadow dekat bahagian bingkai dia dan juga dekat bulatan kamera. Kalau anda pengguna setia IPS mungkin anda kurang perasan sangat bab ni tapi kalau anda pernah guna skrin jenis AMOLED dan anda tengok skrin kat sini memang anda akan perasan lah ada benda something wrong so dekat sini lah Poco cuba cut cost yang di mana dia nak jual peranti dia dengan harga yang murah so dia gunakan panel yang murah tapi bagi saya lah sebab saya orang yang menggunakan IPS bagi saya skrin macam ni still lagi acceptable dia tak adalah teruk dia macam ada shadow sikit-sikit lah bagi saya ok je tak ada masalah salah pun mungkin ada yang kata Poco X3 NFC ni patut ada dengan AMOLED tapi bagi saya AMOLED sepatutnya harga phone di atas RM1000 yelah kalau tengok kebanyakan phone macam brand-brand lain semuanya dengan harga RM1000 ke atas mungkin Samsung je boleh tawarkan dengan murah so tak boleh expect lah dia pakai Super AMOLED kat sini cumanya dia punya panel tu macam ada bleeding sikit lah so kalau anda nak beli macam anda mungkin was-was anda tengok review orang lain kata dia teruk sangat. Tapi bagi saya saya orang yang menggunakan panel IPS, bagi saya ok je, tak ada masalah yang kritikal pun. So sebelum anda beli kalau anda tak rasa yakin sangat anda boleh pergi dekat Xiaomi kedai dia kan. Pergilah belik-belik dulu dia punya screen. Kalau anda puas hati, ah ha, anda terus je order. Selain, Selain daripada itu juga, poko NFC ni dia ada 120Hz dekat sini. Cuma dia punya 120Hz screen refresh rate dia tu dia macam tak berapa synchronize tau. Anda boleh nampak kadang-kadang anda boleh tengok, wih semua macam tiba-tiba kadang-kadang macam lagging macam tak best lah bila anda guna bagi saya dia juga bukanlah masalah yang besar kecuali memang anda beli Poco X3 NFC ni untuk 120Hz yelah Poco X3 NFC dah janji ada 120Hz kan dia tak tipu cuma dia punya 120Hz tu tak utilize betul-betul untuk certain apps dan juga certain keadaan anda mungkin tak berapa rasa 120Hz dia tu tapi bagi saya lah saya still lagi ok lah sebab 120Hz ni still lagi benda baru bagi saya itu masalah yang patut difix oleh Poco. Yalah kalau tak boleh letak 120Hz kenapa nak tawarkan? Tapi bagi saya sendiri pendapat saya sendiri tak ada masalah sangat pun. 120Hz dia still lagi betul bukannya fake. Cuma certain keadaan dia tak berapa best. Dia anda nampak 120Hz dia tak berapa berkesan. Tapi tak apalah dengan harga bawah RM1000 saya rasa okey lagi lah. Kita bawa bertenang dulu dengan dia punya screen ni. Sekarang kita bincang satu lagi topik yang hangat dekat Poco SD NFC iaitu dia punya rekaan ok, first kali lah nak nak tengok rekaan kat bagian depan ialah kita tahu dia punya ada punch hole dia punya dagu pun tak berapa luas sangat ok bagi saya cuma benda yang saya rasa tak suka lah saya sendiri lah opinion saya tak suka sebab dia punya logo Poco tu besar sangat kalau nak tengok kat sini anda macam senang menunjukkan yang anda sedang guna Poco haha -ha, tengok tu branding punya besar dia punya warna nampak cantik design dia boleh kata nampak pelik dan bagi saya nampak trend baru lah cuma logo Poco tu kalau boleh kecilkan sikit lah Terlalu besar lah bagi saya kan Overall kalau saya guna peranti ni Surenya saya akan beli casing Sebab yelah saya tak nak tunjuk kat orang saya pakai Poco Bukan apa kantor lah pakai Poco Sebab dia punya rekaan kamera ni Nampak macam Mi 10T Pro Yup dia punya rekaan kamera Kalau tengok ni dia bukan bulat Dia macam half saja. Saya pun tak sure kenapa dia punya design macam ni Mungkin dia tak nampak macam Poco F2 Pro pun Nanti sama pula kan So dia macam bulatan dia Dia buang kat atas sikit dan kat bawah sikit So jadilah bentuk macam ni. Tapi casing yang dia bagi tu bentuk bulat. Sepatutnya bagilah casing bentuk macam ni juga. Come on lah, pokok. So bila saya pegang ni, saya boleh rasakan bahawa dia punya phone ni compact dan dia agak berat sikit. Ketebalannya, yep, dia agak tebal sikit dan bagi saya dia memang solid lah kalau pegang. Jadi kalau tengok dekat bahagian atas, kita ada mic dan juga IR blaster. Dekat bahagian kiri kita ada slot SIM. Slot SIM ini menyokong SIM hybrid iaitu dua SIM serentak ataupun satu slot SIM dan juga juga satu slot untuk memory card. Dekat bahagian bawah kita ada headphone jack, kita ada port USB type C, kita ada mic dan juga speaker. Dekat bahagian kanan pula kita ada butang kuasa dengan fingerprint dan juga butang kawal bunyi. Dekat bahagian belakang kita ada empat kamera setup dan juga flash. Dekat bahagian depan pula kita ada satu kamera, kita ada speaker grill dan juga screen berukuran 6.67 inci dari sekarang kita bincang dari segi prestasi walaupun anda beli warian 6GB RAM 64GB memori ataupun warian 6GB RAM 108GB memori dia ada prestasi yang sama je sebab dia ialah perbezaan dari segi storan memori yang mana dia ada 64 ataupun 128 bagi saya prestasi dia okey, smooth juga cuma kadang-kadang anda akan nampak ada micro lag yang mana bagi saya okey kot acceptable lah tapi perlu di fix oleh Poco. Phone ni dikuasakan dengan Android 10 dan juga MIUI 12 dan saya rasa ada bug-bug yang patut ditambah baik oleh Poco. Takkan multitasking tu bagi saya tak ada masalah pun. Anda boleh multitasking apa saja. Benda-benda berat pun tak ada masalah. Untuk game pun ok dia punya prestasi dan bagi saya untuk dia punya sosial media pun terbaik. Cuma ada beberapa bug yang saya rasa patut ditambah baik untuk update seterusnya. Saya pakainya yang latest. Bagi saya dia dah kurang bug lah. Tapi ada juga lagi. Overall dari segi prestasi saya boleh katakan dia smooth dan juga agak mantap mantap lah untuk peranti mid range so kita dah semang prestasi yang baik dekat Poco X3 NFC ni sekarang kita bincang pula dari segi gaming yang mana Poco X3 NFC menggunakan Snapdragon 732G adakah G untuk gaming sebenarnya untuk gaming saya rasa memang saya sarankan sangat anda beli Poco X3 NFC first kali kalau nak main Mobile Legend kan dekat Mobile Legend dia ada HFR setting dan setting paling tinggi ialah setting jenis high saya dah main Mobile Legend dan boleh saya katakan memang smooth kalau anda main pun saya rasa memang best lah dekat sini Biasalah dia punya prestasi kelas mid range kan Untuk PUBG Mobile grafik paling tinggi ialah HD saja Tak ada yang paling tinggi macam HDR Plus ke apa kan Dan anda boleh gunakan frame rate jenis high sahaja So dia setting yang biasa sajalah Kalau anda guna low mungkin anda boleh gunakan ultra frame rate Untuk CD Mobile pula Untuk grafik setting dia anda boleh gunakan very high Dengan setting frame rate dia jenis very high Kalau anda guna high anda boleh gunakan frame rate maksimum Ketiga-tiga game yang saya dah cuba ni boleh katakan memang smooth dekat Poco X NFC so tak ada masalah yang besar pun untuk gaming. Dia punya suhu tak adalah terlalu panas dan bagi saya saya lagi still prefer untuk Poco X NFC ni main game. Nak tahu lebih lanjut tentang dia punya suhu dan game apa yang saya dah cuba, anda boleh tonton video gaming Poco X NFC nanti. Kalau anda peminat gyro dekat Poco X NFC ni dia punya gyro tu boleh katakan not bad, agak smooth juga, tak ada masalah pun dan saya rasa ini antara gaming di bawah harga RM1000 kot. Bagi saya lah kan untuk gaming. Sekarang kita bincang dari segi bateri Poco SE NFC ni dia ada bateri berkapasiti 5160 Saya tak tahu kenapa Poco dia macam pelik sedikit 5160 nombor bertuah dia kot So dengan kapasiti 5160 ni anda boleh gunakan peranti ni selama 2 hari. Yup kalau anda layan media sosial 2 hari tu boleh tahan lah. Kecuali kalau nak main game mungkin dalam sehari kot. Saya boleh kata Poco SE NFC ni dari segi bateri memang cukup optimize memang best lah saya katakan tambah pula kalau anda nak jimatkan lagi bateri anda gunakan frame rate 90Hz je ha, lagi best kalau anda beli peranti ni juga saya tak sarankan anda charge pada waktu malam sebabnya ialah dia ada adapter fast charging 33W fast charging 33W ni untuk masa setengah jam dia boleh charge sekitar 60% dan untuk charge penuh hanya makan masa sejam 5 minit itu apa yang Poco katalah saya dah charge saya ambil masa dalam sejam 15 minit jugalah bagi saya memang saya tak prefer kalau nak beli peranti ni dan nak cas waktu malam sebab yelah sejam 15 minit je tak payah cas sampai malam lah anda cas lebih kurang je baru anda guna lah sehari kalau anda rasa nak cas pun boleh cas balik sebab ni ialah ketahanan bateri dia memang best dan saya rasa sendiri lah rasanya plug tu mungkin jarang jumpa lah so bagus jugalah kita jarang dating dengan adapter 33W tu kalau dating pun dating sejam je lepas tu kita cabut kita belah tak ada juga untuk gaming Saya main Mobile Legends dan juga PUBG Penurunan dia untuk grafik tinggi sekitar 14 ke 15% Lebih kurang sejam ke lah saya main Dan saya rasa penurunan banyak tu Bagi saya ok lah Dia memang jimat bateri Selalunya untuk Mobile Legends phone phone lain Dia akan turun sekitar 17, 18% So agak banyak Yang ini consumption dia agak sikit Kalau kira secara logik Mungkin anda boleh main game berterusan Selama 6 hingga 7 jam lah Itu kalau logiknya lah So sekarang kita bincang pula mengenai kamera Poco X3 NFC. Dia ada 4 kamera setup kat bahagian belakang. Kamera utama 64 megapiksel, kita ada ultra wide 13 megapiksel dan dua lagi ialah 2 megapiksel tambah 2 megapiksel. Boleh saya katakan kualiti kamera untuk Poco X3 NFC ni agak baik juga sebenarnya. Saya dengar ramai yang kecam tentang dia punya kamera, tapi bagi saya sendiri saya rasa dah puas hati dengan kamera dia. Anda boleh tengok tangkapan dia tambah-tambah kalau anda onkan HDR memang anda boleh nampaklah awan-awan yang sangat detail. Kalau nak tanya saya sendiri lah, untuk peranti bawah RM1,000 dengan kamera macam ni, saya rasa ini antara yang terbaik. Susah nak dapat tangkapan yang macam ni kalau anda beli phone bawah RM1,000 sebabnya lah tangkapan dekat Poco X3 NFC ni boleh nampak dia punya detail, dia punya warna pun cukup best. Cuma saya tak berapa suka warna dia sebab warna dia nampak macam gelap sikit, dark sikit. Itu yang kurang bagi saya lah. Tapi still lagi acceptable, still lagi orang kata better untuk kamera kalau tengok dia punya potret pun bagi saya dia punya tangkapan potret dia punya cutting tu memang agak sharp juga dan bagi saya untuk makro tu biasa je lah kan yelah makro pun 2 megapiksel je beralih pula kepada kamera depannya yang mana dia ada kamera depan 20MP yep Poco SE NFC antara peranti untuk selfie selain pada gaming saya dah cuba selfie kat sini dan saya rasa memang enjoyable sebab dia punya experience bila anda selfie tu memang best anda boleh tengok tangkapan anda tu macam gunakan kamera belakang ni ha, memang nampak lah dia punya detail anda guna beauty mode pun still lagi cantik anda punya skin tu boleh nampak agak smooth dan saya rasa ini antara peranti yang bagi saya lah saya personally untuk harga bawah RM1,000 kamera yang agak terbaik rasanya dimenangi oleh Poco S3 NFC tambah-tambah dari segi selfie dia 20 megapixel, ini yang saya gunakan ialah update latest mungkin lah untuk tanggapan sebelum ni yang orang-orang lain guna tu update yang lama so update yang latest ni ada nampak lah dia punya kelebihan dia punya upgrade tu dari segi kamera untuk video bagi saya video dia biasa je lah dia bukan yang terbaik lah dia feel sikit untuk video dia juga ada penstabilan jenis EIS dan bagi saya dia ok ok so so je dia bukanlah yang terbaik sangat so kalau tanya saya bab kamera saya boleh katakan lah Poco X3 NFC ni tambah-tambah dari segi kamera hadapan kamera selfie dia memang saya boleh boleh recommend dekat anda Macam anda tengok contoh yang saya sertakan tadi Kalau anda tak percaya Anda boleh test dekat center Xiaomi Try lah belik-belik dulu kat kedai kan Ini bukan racun eh Sebab phone ni pun saya beli sendiri So ni memang tak ada racun mana-mana lah Racun serangga ke racun apa Racun suruh beli pokok ke tak ada, tak ada. Dari segi keselamatan dia ada fingerprint sensor Dan juga face unlock Tapi saya rasa dia agak slow sikit lah Saya nak cuba dengan anda Anda boleh tengok sendiri So ini ialah fingerprint sensor Dekat bagian tepi dia 1, 2, 3 dia agak lama lah Processing dia So pendapat saya Mungkin itu perlu Di improve Oleh Poco Sebab Yelah dia agak lambat sikit Tapi Still lagi acceptable Bagi saya ok lah Cuma yelah kan phone kan Come on lah Poco Bagi laju sikit So tambahan Untuk Poco XC NFC ni lah Dia ada IR Blaster Kat bagian atas So anda boleh jadikan Poco XC NFC ni Sebagai remote control So anda boleh lah Nak control aircon ke Nak control TV ke Ok Ha, Boleh gunakan Poco XC NFC je dan satu lagi benda yang saya sangat suka dekat sini lah walaupun dia di bawah harga RM1000 tapi dia tampil dengan stereo speaker stereo speaker tu ialah speaker kat bagian bawah ni dengan kat bagian atas ni berfungsi serentak so saya cuba buka satu lagu kat sini ok kita boleh dengar sama-sama ok ok itu je lah So pendapat saya ialah dia ada ciri yang agak bagus juga Dia berharga harga RM1000 Stereo speaker susah nak dapat sekarang So dia punya speaker ni kalau anda buka paling kuat Dia punya bunyi dia, dia punya sound dia tak berapa nak best sangat lah tapi kalau anda kekalkan dengan separuh ke Saya rasa bunyi dia tu boleh tahan Not bad Dan kalau anda buka kuat-kuat Anda boleh rasa gegaran kat bahagian belakang ni Ha, dia bukan gegar bahagian saya Cuma dia gegaran biasa lah untuk speaker Kesimpulan tentang Poco X3 NFC Pendapat saya sendiri ialah Phone ni untuk orang Atau penggolongan yang nakkan prestasi Sebab apa saya katakan macam tu Sebabnya ialah dia tawarkan dengan harga Bawah RM1000 dan dilengkapi Dengan chipset yang powerful Tambah pula dia punya RAM pun besar Cuma mungkin storan memori dia Berbeza lah sebab harga dia berbeza kan Dia ada benda-benda yang jarang jumpa Untuk flagship antaranya ialah Stereo speaker, IR blaster Kemampuan dia tu untuk sebuah mid range bagi saya agak impresif jugalah. So sebelum anda beli Poco x NFC, nasihat saya lah kalau anda tak gemarkan IPS LCD dan tambah pula dia ada bleeding kan. So memang saya tak berapa sarankan lah. Tapi kalau anda boleh move on dengan IPS LCD dia tu dan mungkin ada bug-bug yang agak kecil dekat sini, saya rasa Poco x NFC ni antara beast di bawah RM1,000 yang anda boleh beli. Dan saya sangat sarankan lah anda beli time promosi dekat Shopee ataupun Lazada RM949 saya rasa sebelah-sebelah nanti ada sale ni tapi sebenarnya untuk tahun 2020 kalau anda beli dengan harga RM1099 untuk varian 6GB RAM 128GB memory pun bagi saya still lagi acceptable sebab nak tengok untuk tahun ni susah nak dapat phone-phone yang harga yang murah tambah-tambah dengan jenama lain lah kan so apa pendapat anda tentang Poco SC NFC Ha, pendapat saya saya boleh katakan dia memang berbaloi lah kalau anda nak beli jadi apa pula pendapat anda tambah-tambah yang anda guna lama dah Apa cerita sikit ha, Bagi tahu dekat bahagian komen di bawah Kalau anda rasa best Apa kata anda Hashtag Baik beli pokok kat bahagian bawah Saya nak tahu juga pengalaman yang dah guna dekat sini Sebab kebanyakannya Memang saya rasa Benda yang tak suka kat sini Ialah dia punya bug tu lah Sebab biarlah kan Dia punya update pun Macam lewat sikit Nak patch keluar Jadi tinggalkan pendapat anda di bawah Komen je apa anda rasa Tentang pokok SCNFC ni Dekat bahagian bawah Dan macam biasa Jangan lupa like Subscribe Dan juga share Terima kasih jumpa lagi